apa dua lah minta lah. Nanti wok ais tu nanti melepuh. Itu je? Kau nak apa, makan apa-apa bungkus tu? Kau mana? Adik! Hei! Hei! Ni! Senyap je ni! Kan tuan time dia tidur ni. Kau dah tidur? Keluar satu urusan dulu tadi. Adik! Hei! Mai! Mai! Jom! Jom! Senyap je!